Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Berita Harian Online. LZS lulus 3.500 permohonan bantuan keuangan. Lembaga Zakat Selangor meluluskan 3.500 permohonan bantuan keuangan golongan B40 yang terjejas pendapatan akibat penularan COVID-19. Ketua Pegawai Eksekutif LZS, Saiful Yazan M. Yusof berkata, bantuan sekali bayaran ataupun one-off RM500 telah diluluskan menerusi bantuan Zakat Selangor peduli membabitkan peruntukan sebanyak RM 10.5 juta. Permohonan bagi bantuan ini dibuka pada 2 Juli yang lalu dan sehingga minggu lalu 3.500 permohonan telah diluluskan dan sebagian uang sudah kita masukkan ke akun bank penerima yang layak. Lembaga Zakat Selangor menggalakkan individu yang layak memohon bantuan ini menerusi www.zakatselangor.com.my kerana masih ada peruntukan disediakan sehingga akhir tahun ini. Beliau berkata, demikian ketika ditemui pada program penyerahan bantuan bakul makanan dengan kerjasama ibu pejabat polis IPD Shah Alam di Masjid Al-Faizin Section 28 dekat sini hari ini. Sebelum ini, Lembaga Zakat Selangor memperuntukkan agihan zakat sebanyak RM 69.3 juta menerusi 19 inisiatif bantuan menerusi Zakat Selangor Peduli bagi menyantuni asnaf dan golongan B40 terkesan susulan PKP Perintah Kawalan Pergerakan 3.0. Inisiatif bantuan ini memberi manfaat.